Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia, salam Malaysia Madani. Kita kudara pada malam ini untuk membicarakan isu-isu semasa dan malam ini tuan-tuan dalam mukadimah saya akan mengulas tentang sikap hipokrit Perikatan Nasional eh berhubung dengan beberapa isu. Salah satu isunya ialah isu KWSP dan Uh, isu kedua ialah isu yang melibatkan pemimpin KWSP satu dulu eh. kita ulas KWSP dulu eh. nanti saya ingat yang kedua tu kita, kita akan cakap uh, otak tengah serabut macam-macam isu saudara malam ni dan uh, bagi mereka yang nak bertanyakan soalan, soalan-soalan anda boleh diajukan kepada nombor ataupun boleh tulis terus eh di ruangan komen Facebook supaya kita boleh baca soalan-soalan anda pada malam ni. Tuan-tuan, <coughs> kita masih belum lupa lagi saudara ketika uh, rakyat eh bila rakyat berhadapan dengan pandemik COVID-19. Walaupun sebenarnya kita tidak perlu lockdown satu negara di mana yang dilakukan oleh Tan Sri Mahyudin Yassin. namun akibat daripada sidang parlimen diteruskan eh kerana kekhawatiran, takut kalau ada apa yang dipanggil sebagai undi tidak percaya walaupun di perlis contohnya eh Kadar mereka yang dijangkiti COVID ni hampir sifar tuan-tuan. Eh? Sangat rendah. Namun terpaksa, tuan -tuan, eh? terpaksa di lockdown satu negara bagi mengelakkan sidang parlimen diteruskan. Dan ini telah menyelamatkan nyawa kerajaan Muhyiddin dan kemudian diikuti pula dengan apa yang dipanggil sebagai proklamasi darurat eh, ataupun uh, pengistiharan darurat. Saya masih ingat tuan-tuan di peringkat awal bila Datuk Seri Najib mencadangkan supaya KWSP eh, dibenarkan untuk dikeluarkan kerana KWSP ni sesedara satu pengeluaran eh, dia boleh pergi up to 4, 40 bilion eh, 40 bilion ringgit bila rakyat dibenarkan untuk mengeluarkan duit sebegitu banyak, sesedara ianya juga secara tak langsung menjadi stimulus package ataupun package rangsangan ekonomi kepada negara. Dalam erti kata lain, duit rakyat digunakan untuk mengukuhkan ekonomi negara. Ini apa yang dicadangkan oleh Datuk Sinajib di peringkat awal pelaksanaan darurat eh, ataupun pengistiaran PKP. Dan Alhamdulillah di peringkat awal disebabkan perlantikan Tan Sri Muhyiddin itu sendiri adalah merupakan sokongan daripada Datuk Seri Ahmad Zahid, Datuk Seri Najib dan rakan-rakan daripada Barisan Nasional. Alhamdulillah peringkat awal Muhyiddin Yassin bersetuju dengan cadangan tersebut. Namun sesedara bila dah merasa diri itu kuat, Apatah lagi bila dia bagi bantuan macam mana yang kita minta eh? terus kepada rakyat macam bentuk BRIM panjang tempoh eh? Uh, PKP sebanyak RM600. Ada yang mula memanggil Muhyiddin sebagai Abah. Sehinggalah bila dia mula merasa besar kepala, dia mula merasa diri itu kuat, dia mula tidak mendengar nasihat-nasihat yang diberikan oleh kepimpinan UMNO. Dia mula nak memenjarakan pemimpin-pemimpin UMNO. Dia mula menikam kita daripada belakang. Dan bila kita mula minta supaya duit KWSP sekali lagi dibenarkan untuk dikeluarkan. Tuan-tuan, pada ketika itu Muhyiddin bermati-matian. Eh? Tidak mahu membenarkan pengeluaran buat kali kedua. Ini ramai yang lupa tuan-tuan. Ramai yang lupa. Sesedara. Keengganan Muhyiddin untuk memberikan pengeluaran kali kedua ini. Sehingga ke tahap dia bersedia. Untuk kehilangan jawatan Perdana Menteri. Kerana dia tahu bahawa. Jika dibenarkan keluar sekali lagi 40 bilion maka negara sudah pasti tidak mempunyai dana kerana kebanyakan daripada dana yang diperlukan untuk melakukan projek pembangunan contohnya seperti mana apa yang setiap tahun kita bentang dalam belanjawan kebanyakan daripada projek pembangunan kerajaan memang menggunakan dana daripada KWSP itu sebab KWSP mempunyai kemampuan untuk membayar dividen yang tinggi sejadah mengetahui tentang kesan daripada pengeluaran kedua Muhyiddin bermati-matian sehinggalah dia betul-betul mati kerjaya politiknya tuan-tuan dan terpaksa melepaskan jawatan bila mana kita daripada AMNU mengambil keputusan untuk menarik sokongan terhadap Muhyiddin Kenapa kita tarik sokongan pada Muhyiddin? Salah satu sebabnya tuan-tuan ialah kerana keengganan dia untuk membenarkan pengeluaran KWSP. Tetapi ramai orang lupa kenapa punca kita perlu keluar duit KWSP ni? Ramai tak sedar bahawa puncanya hanya satu, ialah kerana kebodohan Muhyiddin dalam melaksanakan perintah kawalan pergerakan. Terlalu lama. Kalau kita tengok negeri China buat sekejap, eh, itu punca di mana berlakunya penyebaran wabak COVID-19. Negara-negara lain pun buat eh, hanya seketika. Tetapi kita sekejap buka, sekejap tutup, sekejap buka, sekejap tutup, rasa politik tak selamat, garuratkan negara. Lebih kurang 18 bulan tuan-tuan rakyat terkesan, hilang pendapatan, semua jahanam tak boleh cari makan secara sempurna. Eh? Kebanyakan orang kena duduk rumah. Masalah rumah tangga, cerai berai. Eh? Malah ramai berhutang. Bila berhutang, dapat modal sikit. Mula nak meniaga, tutup balik. Kejap buka, sekejap tutup. Lepas tu pinjam along. Last kali along tak boleh bayar. Ada yang ramai mengambil keputusan nekat bunuh diri. Tuan-tuan. Bila Datuk Seri Ismail Sabri mengambil alih kerajaan. Tiba-tiba tuan-tuan boleh pula diluluskan pengeluaran duit KWSP ni. Walaupun pada ketika itu eh di peringkat awal Datuk Seri Ismail Sabri juga berdegil, tidak mahu mengeluarkan uh, membenarkan pengeluaran. Kita minta supaya disegerakan. Supaya setidak-tidaknya orang tak marah Kerana kita nak berhadapan dengan pilihan raya Di Melaka dan juga di Johor Namun selepas selesai pilihan raya di Johor Seminggu selepas tu tiba-tiba Ismail Sabri tuan-tuan Membenarkan pengeluaran Tak apalah Alhamdulillah Setidak-tidaknya Sekali lagi rakyat Diselamatkan tuan-tuan dengan kebenaran untuk mengeluarkan duit kerana beli SP dan bila mereka sudah kalah di dua buah negeri di Melaka dan di Johor tiba-tiba tuan-tuan mereka jadi champion dengan meletakkan eh, salah satu janji kalau mereka menang pilihan raya tuan-tuan ialah mereka akan eh, memberikan KWSP secara bersasar saya nak beritahu tuan-tuan pada ketika itu, kita dalam kepimpinan UMNO merasakan cukuplah eh, dua kali. Eh, sebenarnya, apa ni... Uh, dah berat untuk memberikan untuk yang kali ketiga ni tuan-tuan. Itu sebab eh, kerajaan Datuk Seri Ismail Sabri selepas bagi yang pertama dia tidak memasukkan janji untuk membenarkan pengeluaran kali ketiga itu di dalam manifesto pilihan raya Barisan Nasional dan tidak dimasukkan dalam belanjawan 2023. Ha, ini tuan-tuan kena faham rentetan peristiwa ni. Tetapi orang yang beria-ria tak nak bagi tu, dia masuk dalam manifesto Perikatan Nasional. Dan hari ini saya nak beritahu sekali lagi. Eh? Ha? Manusia hipokrit yang selama hari ini tak benarkan pengeluaran KWSP sampai sanggup hilang jawatan dia sebagai Perdana Menteri. Hari ini Wan Saiful Wan Jan, Ketua Perangan dia dulu, yang telah meletakkan jawatan selepas skandal Jana Wibawa dia terbongkar. Hari ini dia buat PC di hadapan Istana Negara bersama dengan Nur Azlah. Eh, Nur Azlan ni adik kepada seorang pemimpin UMNO di uh, Iskandar Puteri Cuma kita tak faham eh Kita ingat Dia betul-betul buat benda tu untuk rakyat Cuma Bila sampai di Kuala Lumpur dia buat PC Dia kata dia buat benda tu kerana inspirasi dia Pemimpin-pemimpin pemangkang uh, Dah nampak sangat eh bahawa dia berjalan kaki sampai Johor Baru sampai ke Istana Negara ni sia-sia tuan-tuan. Eh rupa-rupanya ada agenda politik di belakangnya. Tetapi yang paling tak tahu malu saya saudara ialah bila mana Wan Saiful Wan Jan eh tiba-tiba menjadi juara eh dalam mempertahankan isu uh, KWSP pengeluaran KWSP ni dan silap besar yang dia buat hari ni dalam PC tersebut. Beliau memberitahu bahawa NGO yang turut berhimpun bersama beliau di Istana Negara tadi adalah NGO pro dia yang dia dah jumpa sebelum pilihan raya umum yang ke-15. <tuh, tuh>, Kanta ya tuan-tuan. Kita ingat ini satu gerakan masa, gerakan rakyat. Eh? Saya pun peringkat awal menyokong usaha Uh, Nur Azlan ini Nak berjalan kaki Nak memberikan isyarat jelas uh, Betapa peritnya Tetapi at the end of the day rupa Rupanya ianya agenda politik Pemimpin-pemimpin uh, Perikatan Nasional Habis, hilang value ni tuan-tuan Sungguh pun saya masih lagi Mengharapkan Supaya kerajaan dapat mempertimbangkan Pengeluaran duit KWSP ni Kenapa tuan-tuan? Kerana kedurjanaan Muhyiddin ini memang telah membawa malapetaka besar kepada rakyat sehingga kan hari ini dah bagi 2 3 kali keluar duit KWSP pun masalah rakyat tak selesai. Tak selesai saudara sehingga rakyat masih menagih duit KWSP ini. Tetapi yang bingainya tuan-tuan orang-orang yang menagih KWSP mereka lupa hari ini mereka bersandarkan kepada pemimpin-pemimpin yang menjadi punca mereka bermasalah kewangan iaitu mereka-mereka yang terlibat bersekongkol dengan bapa lockdown negara sepanjang tempoh mereka berada di dalam kerajaan. Ini termasuklah pemimpin PAS, termasuklah ketua pemuda PAS pada Fazli. Yang sebelum ini bila Datuk Seri Najib membangkitkan Memohon supaya duit KWSP dibenarkan untuk dikeluarkan. Saya masih belum lupa tuan-tuan. Fazli mengatakan bahawa permintaan Datuk Seri Najib ini umpama hmm. ha? Hikayat. Hikayat Puteri Gunung Ledak. Hari ini saya nak beritahu tuan-tuan. Mereka keluar Dewan Parlimen beramai-ramai <laughs> kerana mempertahankan Eh? Apa yang dulu mereka gelar sebagai hikayat Putri Gunung Ledang ni tuan-tuan. Jadi saudara inilah gambaran yang paling jelas. Bahawa pemimpin perikatan nasional, pemimpin bersatu, pemimpin PAS daripada bawah sampai ke atas tuan-tuan memang hipokrit, memang double standard. Bila kena tang batang hidung sendiri, mereka fikir tentang soal negara, mereka beri macam-macam alasan kenapa kita tak boleh bagi tambahan-tambahan-tambahan pengeluaran. Tetapi hari ini setelah bagi dua tiga kali pengeluaran, tiba-tiba dalam keadaan negara perlukan duit KWSP untuk meneruskan projek pembangunan kerajaan. Pelaburan-pelaburan sudah pun, saudara, dibuat. Kalau ditarik pelaburan itu secara mengejut, untuk menyediakan lebih kurang 40 bilion bagi membolehkan mereka-mereka yang ada simpanan KWSP mengeluarkan duit simpanan mereka ni eh, akan menyebabkan eh, contohnya kalau dulu melabur duit yang dilabur, duit KWSP kita yang dilaburkan oleh KWSP dibeli saham nilai dia RM1 kalau keluar sekarang secara mengejut mungkin nilai itu tak sampai RM1 mungkin jadi RM6 maka KWSP terpaksa tanggung lagi 40 sen, 40 sen kerugian. Malah bukan setakat ini, bukan setakat dividen dia akan hilang sesetara. Pokok tu pun akan hilang. Bila kerajaan tidak membenarkan hari ini, tuan-tuan, kita tengok betapa sifat hipokritnya mereka ni. Tapi yang sedih sedap sesedara, bila berhadapan dengan pilihan raya umum ke-15. Orang yang sebelum ini menjadi punca rakyat negara ni sengsara lebih 50 ribu usahawan-usahawan gulung tikar bankrap akibat daripada PKP. Ramai keluarga, suami, isteri bercerai kenapa, kerana PKP. Ha? Eh? Ramai orang bunuh diri paling ramai dalam sejarah kerana PKP. Kerana keterdasakan kewangan tetapi bila datang pilihan raya, mereka jolok sedikit eh? rasuah daripada duit. Ha, hari ini pula didedahkan oleh Datuk Seri Azalina. Bahawa duit yang diberikan kepada pengundi-pengundi ini bukan hanya datangnya daripada duit rasuah yang mereka terima dengan menghulurkan projek jana wibawa. Tetapi termasuklah tuan-tuan duit daripada hasil judi saudara, saudara eh duit daripada hasil judi inilah yang digunakan oleh PAS digunakan oleh bersatu untuk menyogok eh pengundi-pengundi dalam pilihan raya lepas ini apa yang telah didedahkan oleh Datuk Sri Azalina hari ini saudara, saudara dan yang menyedihkan setelah dijolok dengan duit-duit haram ini saudara, -saudara ada lagi orang Melayu tuan-tuan yang memberikan undi kepada Perikatan Nasional. Ini amat-amat menyedihkan sehingga kan tidak ada satu parti pun boleh membentuk kerajaan secara bersendirian. Hari ini mereka sekali lagi nak menunjukkan seolah-olah mereka ni champion. Mereka ni juara dalam membela nasib eh rakyat yang memerlukan duit KWSP. Dan ada orang masih lagi beli. Ha? There are still people buying. Ha? Dia orang punya politik murahan ni tuan-tuan. Jadi itu mukadimah saya pada malam ini. Kita akan ulas, kita akan kupas isu-isu semasa. Masuklah isu mukadimah ini. Kalau ada sesiapa ada soalan, boleh ajukan soalan anda di talian 011 35954044 011 35954044 silakan assalamualaikum okay, datuk so lama tak tengok datuk beremosi macam ni eh Membagi penerangan dalam membalun kata nasional ni okey datuk sikap uh, hipokrit yang datuk sebutkan tadi hmm. uh, bukan sekadar hikayat gunung dendam ya yeah. so ada pemimpin bangsa nasional sebelum ni yang dah menyertai PAS Said dari Kasim, saya sebut namalah. Ya. Yeah. Dulunya semasa di dalam Perikatan Nasional di bawah kerajaan Muhyiddin Ismail yeah. Sabri he is one of uh, cabinet punya uh, minister. Yeah. Tak pernah langsung menyuarakan betul. hal-hal berkaitan dengan Bosku. Yeah. Tetapi di dalam parlimen ni seolah-olah uh, dia memperjuangkan Bosku tak awal uh. komen sikit tu. Inilah satu benda yang saya terlupa tadi. Kedua sikap pemimpin Perikatan Nasional. Dulu ketika Datuk Seri Najib di Anyai. Di mana perginya pemimpin PAS? Di mananya perginya pemimpin bersatu? Lagi dia nak tanam apa ada. Eh? Di mana perginya Syahidah Qasim ketika itu? Siapa yang membisik kepada telinga Ismail Sabri? Supaya melengah-lengahkan pilihan raya. Eh? Itu jangan lupa tu. belum lagi cerita dia bisik-bisik macam mana yang sehingga akhirnya eh, kita tengok apa jadi pada negara kita? Apa jadi pada Dato' Najib? Apa jadi pada semua benda? Tiba-tiba eh? hari ni saudara amat amat mengejutkan. Dia pula konon-kononnya nak menjadi pembela. Ha. Sebelum ni bila bila Arman tiba-tiba membela <guluh> Datuk Seri Najib eh? walaupun kita tahu sebelum ni dia beria-ria membela uh, apa ni Ismail Sabri eh? itu pun kita dah terkejut tapi hari ni Syahidan Kasim kan? Eh? Syahidan Kasim pula tiba-tiba membela Datuk Seri Najib cuma saya minta lah supaya kawan-kawan kita eh, yang selama hari ini mengenali mereka-mereka yang mengkhianati Datuk Seri Najib ni mereka-mereka eh? Yang kesetiaan dia kepada orang tertentu Yang nyata mereka ini bertentangan dengan Datuk Seri Raja Janganlah hari ini tiba-tiba Kerana satu ungkapan kata-kata eh, Di parlimen Kita tiba-tiba mengangkat mereka ini Menjadi champion eh, Dan tiba-tiba kita lupa siapa yang selama hari ini eh, bersama-sama dengan Datuk Sinajid berjuang eh, untuk mengembalikan eh, maruah UMNO eh, untuk mengukuhkan kembali kedudukan orang Melayu eh. jangan kita lupa benda ni hari ni ada setengah-setengah pihak mengecap kepimpinan UMNO Seolah-olah macam kepimpinan UMNO ni langsung tidak membela nasib Datuk Sinajid. Saya harap benda ni fikirlah dengan semasak-masaknya. Eh? Okey? Okey, Tok. So. Tok, ha. so, uh, berhubung dengan uh, perkembangan kes Bosku. Ya. Uh, Penjataan dikeluarkan oleh Pejabat Peguam Negara ini telah meminta hakim untuk menangguhkan kes 1MDB IPIC. Disebabkan ada perkembangan baru. Which is? Uh, sebelum ni kata duit tu dirempat tapi telah ya. dibayar lebih. Sebenarnya penangguhan yang diminta oleh Jabatan Peguam Negara ni berhubung dengan apa yang berlaku minggu lepas. Kan? Eh? Minggu lepas ke dua minggu lepas? Betul. So, uh. Ha. Di mana sebelum ini Datuk Seri Najib dituduh sebagai mencuri duit 6.6 bilion ringgit. Tetapi rupa-rupanya duit tu tak hilang. Kan? Eh? Dan Akhirnya kita lihat pihak UAE kan? Eh? pihak Aba Aipik telah membayar settlement kepada kerajaan Malaysia sebanyak 8.8 bilion. 8.08 uh, 8.08 bilion ringgit. Eh? Bukan setakat tu, saudara-saudara sebanyak 1.7 bilion US dollar. Eh? 1. 75 bilion dolar Malaysia. Satu payment. uh, okey, kalau convert dia dia ini uh, US dollar. Kalau convert uh, dia 1.8 bilion 1.5 bilion US dollar investment tambahan kan? Kalau convert ke ringgit Malaysia sebanyak 7.5 bilion ringgit Malaysia. Ha. Maknanya apa yang dilakukan oleh Datuk Sinajib dulu adalah betul. Eh? Kan tak salah Memang tepat Jadi bagi saya Tindakan Jabatan Peguam Negara uh, Untuk menangguhkan kes tersebut Dan kemungkinan besar Kes ini digugurkan Memang tepat lah eh? Sebab mereka tidak ada kes Ke atas Datuk Senajib sebenarnya Dalam kes ini Cuma ha. nasib baiklah Ini tindakan yang dilakukan oleh Jabatan Peguam Negara untuk takut kalau dah pergi ke mahkamah yang tak ada kes pun macam-macam <laughs> boleh jadi. <laughs> okey, okey tu. So. Ah tetapi tu so, kita tengok harga yang perlu dibayar oleh Datuk Seri Najib Razak ni selama 5 tahun walaupun kes IPIC ni tidak dibicarakan walaupun sehari. Ya. Yeah. 5 tahun, 5 tahun kes ni dah ada. dituduh eh 4 tahun lebih dah dituduh. Satu hari pun tidak dibicarakan. Sebab memang tak ada kes. Betul tu. Walaupun They have a very weak case. Tapi arahan daripada Mahathir. Dakwa, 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 dakwa. Ha, itu yang dakwa dulu. Siasat kemudian. Bila siasat tu berlaku kemudian. Akhirnya mereka menyedari. Mereka buat kesilapan. Ha, itu sebab dia. Benda yang dia yakin. Dia boleh kenakan Datuk Najib dulu. Yang itu dicepatkan. Right? Eh? Tetapi pendawaan pendawaan yang tak ada asas, tak ada tak ada bukti untuk menyabitkan Datuk Najib. Yang itu dilengahkan sampai dah dekat 5 tahun, bicara pun tak ada. itu jelas menunjukkan bahawa kenyataan Tommy Thomas di dalam buku Justice in Wilderness sangat tepat. Sangat tepat. Eh? Memang berlaku pendawaan terpilih, pendawaan berniat jahat, pendawaan yang bermotifkan politik bukan hanya kepada Datuk Najib, Datuk Zahid, Datuk Ahmad Maslan, Tansi Syaril, eh? Bung Mokta, Aziz Rahim dan ramai lagi. Tengkunan, ramai lagi. Ini realiti. Itu sebab kita minta supaya disegerakan RCI ini. Dan tolong masukkan sekali tentang eh, tentang kegagalan Tun Dr. Mahathir untuk melantik ketua hakim negara mengikut lunas undang-undang yang sepatutnya berdasarkan cadangan daripada Judicial Appointment Commission ataupun Suranjaya Pelantikan Kehakiman. Betul. Uh, selain daripada impak dia, kita nampak begitu besar ya. tu. Selain terpaksa menanggung kos guaman. So, impak ni bukan terhadap Datuk Najib tetapi kepada family cacian hmm. makian secara berterusan Betul. selama 4 tahun hmm. ni Datuk. Oh, ulas sikit-sikit Datuk. Mana ada tak payah ulas lah. Dah Betul. cukup lah tu. Kita dah ulas setiap hari. Eh, tolong bawa tajuk lain. Itu. Ha. Okay, uh, kenyataan daripada presiden Datuk malam. Ha. Uh, terdapat seorang ketua bahagian yang telah lama menjawat jawatan membawa uh, apa mengambil harta-harta pejabat bahagian Datuk. Tak disebutkan nama Datuk. Ya. Tapi saya, saya yakin Datuk mesti tahu siapa. Mohon ulas sikit Datuk. Sikap pemimpin tu Datuk. Saya rasa tak payahlah kita ulas. Kan? Eh? Rakyat dah menghukum dia. Rakyat di kawasan parlimen dia sendiri pun dah hukum dia. Kan? Eh? Dia kalah di bahagian dan dia kalah juga pertandingan di peringkat tingkap pusat. Jadi biarlah. Biarlah ianya menjadi rahsia. Tu tu general tu eh nak sebut jawatan ha, tadi. Kalau saya sebut dia tanya jawatan jawatan apa semua orang akan tahu. Okay, Jadi tuk. biarlah. Cukullah. Eh. Kita jangan overkill. Okay Ada lagi? Okay, <coughs> Berkenaan dengan isu rakyat tu eh. Hmm. Uh, sekarang ni memang tengah hangat pasal KWSP yeah, tu eh. betul jadi ada ada yang faham ada yang tak faham keadaan sebenarnya tu eh. jadi uh, ada orang minta tu kalau boleh tu uh, bila KWSP dibenarkan untuk keluar dengan bercagar tu uh, uh, cagar uh, buat pinjaman bank mm. bercagar ke KWSP tu hmm jadi dia minta kalau boleh tu sebab uh, syarat dia akaun kedua tu akaun kedua orang tak ada duit hmm boleh tak? Lenggarkan syarat kepada akaun satu. Okey. Pertama sekali, pertama sekali, saya nak bagi orang faham kenapa Dato' Syahnoi Ibrahim mencadangkan supaya kita dibenarkan untuk menjaga. Itu tak semestinya kita ambil. Siapa yang betul-betul memerlukan, boleh menjaga. Kenapa dia cakap begitu? kenapa dia lebih sanggup untuk memperuntukkan 40 bilion tau 40 bilion juga diperuntukkan eh sebahagian daripada usaha untuk memberi setiap pencarum RM500 untuk untuk dia top up akaun dia yang dah di apa dah di withdraw sebelum ni hmm. kenapa kerajaan concern sangat eh supaya ada simpanan hari tua ni saya nak beritahu bahawa salah satu sebab eh? kenapa kerajaan mencadangkan ialah sebabnya profit yang kita boleh dapat dalam bentuk dividen eh? Hmm. kalau kita simpan contohnya 10000 di dalam akaun KWSP kita nilai dividen itu jauh lebih tinggi berbanding dengan interest bank eh? kalau kita pinjam duit dengan bank kita cagarkan kita punya KWSP contohnya lah eh, katalah kita paling tinggi pun 4% pinjaman eh. kita pinjam dengan bank 4% tetapi dividen kita dapat daripada duit KWSP ialah 7% kita masih dapat keuntungan 3% nampak? Kalau kita keluarkan duit kita sendiri, keluarkan duit KWSP tu, kita tak dapat apa-apa. Tapi, kalau kita tak keluarkan duit kita tu, kita ambil duit bank. Kita tetap dapat RM10,000. Tetapi, bila kita bayar balik, interest yang kita perlu bayar tu, <tuh> hanya 4%. Tapi kalau kita ambil keuntungan duit yang kita tak kacau tadi tu, dapat kita cagarkan saja, kita dapat 7%, 4% kita bayar interest, 3% masuk poket kita. Dan duit kita tak hilang. Ini yang ramai orang tak faham. Yang ini yang perlu diberikan penjelasan, jenis penjelasan, demi penjelasan. Ah saya setuju lah kalau misalnya mereka meminta supaya dibenarkan akaun pertama tu pun dicagarkan. Sebab apa? Memang ramai orang. Saya tahu pada satu ketika, uh, satu tahun ke dua tahun sudah, orang yang mempunyai simpanan kurang daripada puluh ribu ni, kalau tak silap saya, ada lebih kurang 81 persen daripada jumlah pencarut. Eh? Dalam akaun akaun kedua ni. Kurang daripada RM10,000. Jadi nak keluar apanya? Betul tak? Jadi saya haraplah kerajaan dapat mempertimbangkan supaya dibenarkan. kan eh? Cagaran itu bukan hanya terhadap akaun kedua tetapi juga terhadap akaun pertama. Lagipun dia orang bayar interest kepada bank. kan eh? dan steel account pertama dia pun masih lagi mendapat dividen daripada KWSP. Kita faham keperluan kerajaan untuk menggunakan duit di dalam KWSP tu untuk projek-projek pembangunan yang diluluskan dalam belanjawan 2023. Kita faham. mungkin ramai yang kat bawah ni tak faham. Ha mereka masih lagi ha, meletakkan mengatakan bahawa ini duit kami, nak keluar duit kami pun susah dia tak sudah dia tak sedar bahawa eh, bila dia mencarum itu duit itu bukan suruh KWSP simpan dan tidak dilaburkan duit yang dicarum itu memang duit yang yang dia tidak boleh keluar sampai dia berusia 60 tahun eh? jadi takkan duit itu nak simpan macam tu dan kalau duit tu simpan saja ataupun simpan dalam fixed deposit saja maka dia tak bolehlah nak expect boleh dapat sampai 7%, 8%. Betul tak? Dia kena lah dapat 3 ke 4% daripada duit interest fixed deposit. Kecuali kalau kerajaan mulai hari ini disebabkan pengalaman pahit kita bila nak berhadapan dengan rakyat yang tak faham bahawa apa yang mereka carungkan itu telah dilaburkan Tak boleh suka-suka ambil sekali macam tu eh? Mungkin kerajaan boleh pertimbangkan Mewujudkan dua kaedah simpanan Kaedah caruman Satu Caruman yang kepanjang Dividen yang diperolehi daripada mereka yang memilih caruman jangka panjang Sama dengan apa yang hari ini tersedia Semua caruman jangka panjang Betul tak? Tapi satu lagi ialah caruman yang kependek. Maknanya bila-bila masa mereka boleh keluarkan duit itu tetapi duit ini tak dilaburkan. Mungkin diletakkan di dalam fixed deposit. Jadi sudah pasti dividen dia kecil. Cuma kalau duit caruman duit caruman ni ialah untuk simpanan hari tua. Kau dah pencin nanti duit ni kau nak pakai to start a new life. Kan? Ha, tapi kalau duit caruman tu boleh keluar bila, -bila masa, dia dah tak jadi simpanan hari tua. <laughs> dia dah jadi simpanan boleh dikeluarkan bila masa terdesak. Ha. Ah itu dia panggil simpanan terdesak. Okay? Alright, ada lagi Okay so, berkaitan dengan politik sikit tu eh Haa, politik Ok Ini type C tak ada ni Mana pergi dulu ada type C kat sini Haa Ok Ramai yang tak faham mengenai PRN ni Maksudnya Apa benda yang tak faham pasal PRN Pilihan raya negeri Pilihan uh, raya negeri ha. Di enam buah negeri yang bakal diadakan dia uh, melihat kerajaan perpaduan begitu penting untuk menang semua ni tu. Adakah kalau kalah pada 6 negeri ni perpaduan akan tumbang juga? Dia tanya. Okey, nak beritahu bahawa ada 6 buah negeri yang belum buat pilihan raya negeri. Okey. Patutnya bila kita buat pilihan raya umum iterik sekali buat. Tapi Selangor tak nak bubar. Negeri Sembilan tak nak bubar. Pinang tak nak bubar. Ini 3 negeri di bawah Kekuasaan Pakatan Harapan Kelantan tak nak berubah Tengganu tak nak berubah Kedah pun tak nak berubah Ini tiga negeri di bawah Perikatan Nasional Okay Kalau misalnya Kita kalah di enam buah negeri Saya rasa tak sampai lah enam buah negeri Paling teruk pun Kita kalah lima buah negeri eh? Kalau isu bosku ni tak ditangani dengan baik kan? Ha? Mungkin kita boleh kalah lima buah negeri. Kan? Ha? ha, kalau misalnya isu bosku ni boleh diatasi cepat, kita boleh tengok bosku keluar sebelum raya, mungkin mood lebih baik. Kan? Ha? Paling tidak pun bosku kena keluar sebelum pilihan raya. Ada harapan untuk kita menang tiga, Sila hari bulan boleh dapat lagi dua boleh jadi 5-1. Tapi kalau isu bosku ni tak selesai. Kita berhadapan dengan pilihan raya, kemungkinan besar. Kita akan kalah 5-1. Ha, ini, ini bacaan politik saya Saya mungkin salah kan? Eh? Tetapi Saya tengok kemarahan orang Melayu Luar biasa eh? Luar biasa dan ini boleh memberi kesan kepada UMNO dan BN. Yang Pakatan Harapan harapkan dapat gana support daripada orang Melayu. Kan? Kalau misalnya UMNO dilihat tidak membela nasib bekas presiden dia sendiri. Maka tak mustahil UMNO akan hilang sokongan. PH juga akan hilang kusi-kusi ini. Memang betul kalau kalah lima buah negeri pun menang satu di Pulau Pinang pun. Kerajaan perpaduan ni still memerintah Malaysia. Tetapi di mana letaknya maruah Presiden AMNO? Kalau misalnya di bawah kepimpinan beliau kan? Di bawah kepimpinan beliau AMNO hilang sokongan orang Melayu berdasarkan keputusan PRN di enam buah negeri ini. Ianya akan membuka ruang untuk usaha menumbangkan Presiden UMNO tu sekali lagi berlaku. Dan kalau berlakulah peralihan kuasa, Presiden UMNO jatuh. Pemangku Presiden boleh juga mengalih sokongan yang selama hari ini diberikan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim diberikan kepada pihak lain. Eh? Kalau dulu ada jugalah peranan Bosku eh yang Bosku mainkan untuk memujuk kawan-kawan kita di Sarawak contohnya eh untuk bersama menyokong Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saya bimbang takut orang lain jadi presiden, jadi pemangku presiden dan dia secara tak langsung menjadi pengurusi barisan nasional mempunyai kuasa untuk membawa 30 orang ahli parlimen BN secara emblem menyokong pihak lain saya risau takut dengan kawan kita di Sarawak, di Sabah akan ikut sama jadi tak semestinya 2 per 3 yang dikecapi oleh kerajaan perpaduan ini selamat ha, ini kena ingatlah ini kena ingat. Okey, ada lagi? Jadi nak tak besok a ya. yeah. uh, Muhyiddin akan didakwa dengan empat pertuduhan salah guna kuasa dan dua pertuduhan rasuah. Betul? Ha. Itu saya tak tahu. Tapi, ada, dengar tak tapi tak kalau tahu. kalau Muhyiddin ditambah pertuduhan ni sebenarnya berpuluh pertuduhan boleh ditambah. Ini baru cerita tentang Janah Ubawa. Kan? Eh? Ha, selepas ni masuk bab Janah Ubawa 2. Ha, belum lagi cerita tentang Tabatan Mandi. Belum lagi cerita tentang uh, apa nama? Uh, apa ha, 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 apa ni? Ada beberapa lah Bistari Net dan sebagainya, eh. Banyak lagi. Banyak tu setakat empat pertuduhan tambahan tu lambat lah eh, lambat ha. maknanya kita ni tak secepat mereka mengenakan Datuk Zahid dengan Datuk Najib ha. dia orang dulu laju ha. sekali pertuduhan empat puluh pertuduhan sekali pertuduhan empat puluh tujuh pertuduhan ha. kan ha, ni dia orang kita ni kurang zalim eh satu ni, hipokrit ni munafik saya tak tahu nak, nak klasifikasikan ke sebagai apa Muhammad Syafiq Abdul Halim dia ada Facebook dia, Alhamdulillah. keberkatan kata akhirnya berjaya. Sahabat kita terus berjuang, jangan dah Dia tunjukkan kepada Nur no Azlan yang sama-sama dia ada tadi, pergi ke istana. So, cuma tak tahu. Jadi, Alhamdulillah tu dia sebut. Sahabat tak jawab. Dia, dia, dia dah boleh jawab dah. Ha, okay. dia dulu murtad, sekarang dah tak buat okay. murtad. Ha, sekarang dah boleh jawab salam. Aku kalau ada orang Islam, masih lagi dengar orang yang murtad ni berkata-kata, masih lagi boleh pakai cakap orang yang sanggup keluar daripada agama Islam ketika sesi live dia dia anggap agama ni macam macam parti politik eh boleh main tukar-tukar eh boleh ha, lepas lepas sekejap masuk amnu sekejap boleh masuk bersatu sekejap boleh masuk macam-macam kan -macam, eh? kalau agama kau boleh buat macam tu ni apa jenis manusia ni kan eh? jadi saya rasa kita jangan bazir masa ulas budak yang tak cukup akal ni eh? Ha. Mungkin boleh minta orang lain pergi interview mak dia, tanya pasal anak dia ni. Mak dia lebih tahu perangai anak dia. Okey? Uh, lah tu, perkembangan politik Melaka ni, lah. dia ni kami, dia respon lah. Ha. Dia kata dia terpaksa menggunakan saluran luar parti. Bukannya dia suka-suka, mungkin dia dah menggunakan saluran parti tapi tak didengari berkenaan dengan hubungan dengan dia ke, dia nak dia dia, dia, dia nak gunakan saluran dalam parti macam mana? Dia bukan bukan duduk dalam kepimpinan negeri. Dia tidak ada jawatan dalam parti. Dulu sebab dia lompat parti, dia dia yang inisiat tebuk atap tu. Dia diberi jawatan esko, dia dilantik sebagai ketua perangan. Kan? Ha? Tapi sekarang ni tak ada jawatan apa, dia tak bertanding pun itu lagi. Ke dia bertanding kalah, kita tak tahulah. Betul so, lah. So bila time ada kepimpinan baru ambil alih Tentulah diutamakan orang-orang yang ada jawatan dalam parti so, Janganlah marah Belum pun buat putusan untuk gugurkan dia sebagai sku. Tapi dia dah sebut Bahawa kerajaan Datuk Raub tu kerajaan terbuat tak ha, Hadap je lah apa yang, apa yang kau akan Tindakan yang kau akan diterima tak Kalau tak nak hilang jawatan apa ni esko tu Janganlah keluar Ayat-ayat bodoh macam tu Kan ha. Mana datang terbuat atapnya Ketika kita menentang Pakatan Harapan Menentang uh, PN Ketika itu pengurusi Perhubungan Negeri Melaka Ialah Dato' Rauf Pengurusi Barisan Nasional Melaka Ialah Dato' Rauf Dia yang mengepalai Jenderal Pilihan Raya Kepala perangnya. Kan? Ha? Dia yang menang kan? Cuma nasib dia tak baik lah. Kan? Ha? Tengah malam tiba-tiba dia orang kat sumpah. <laughs> ha. Tapi sekarang keadaan dah stabil. Semua dah okey. Pemilihan pun dah selesai. Ha? Presiden merasakan bahawa uh, dah tiba masa untuk dia menerima peletakan jawatan Datuk Sri Sulaiman. Datuk Sri Sulaiman pun dah letak jawatan lama dah. Hari ni pun beliau dah, dah naik pasikal. Ha, dah menjalankan tugas untuk menjaga Dewan Undangan Negeri Lendu ha, tu ha. Biar Datuk Seri Sulaiman boleh move on Kenapa dia tak boleh move on lagi Tak payahlah nak keluar-keluar kenyataan lagi Okey Ya nah. Besok akan cerita pasal Ada huda-huda Nasuk doktor kontrak untuk mogok dulu Tapi akhirnya hari ni tak ada tak, jadi mogok dulu Jadi apa nasihat kepada doktor-doktor kontrak doktor. Nasihat saya kepada doktor-doktor kontrak ni Jangan lupa Geng-geng PAS eh? Geng-geng PM Yang konon-kononnya membela Nasib doktor-doktor kontrak ni Saya nak beritahu Zaman Muhyiddin 18 bulan Pegang jawatan kan eh? Ketika itu PAS ada dalam kerajaan. Ketika itu bersatu ada dalam kerajaan. Dia boleh selesai tak masalah doktor-doktor kontrak ni? Tak boleh. Kemudian datang lagi Semayah Sabri 15 bulan. Boleh selesai tak masalah doktor-doktor kontrak ini? Tak boleh. Eh, all together 33 bulan. Dia orang duduk dalam kerajaan. Dia orang tak boleh selesai. Tiba-tiba sekarang ni Datuk Sri Anwar Ibrahim baru 4 bulan jadi Perdana Menteri. Dia orang expect semua benda Datuk Sri Anwar boleh selesai. Dan dia orang pula jadi champion. Kepada yeah. doktor-doktor yang nak mogok ni. Bagi saya lah kebijaksanaan yang diberikan kepada doktor-doktor ni sebagai intelektual eh, yang ada ilmu kan eh, fikirlah Eh, fikirlah dengan semasa masalah. Saya harap Kerajaan sedia ada ni boleh selesaikan Masalah doktor-doktor ni Saya harap jika ada kemampuan Untuk memenuhi tuntutan-tuntutan Doktor-doktor ni Pertimbangkanlah sehabis baik eh? Sebab Setengah-setengah negara mereka sanggup Bawa pulang doktor-doktor daripada luar negara Kembali ke tanah air Kita pun tak nak lihat Doktor-doktor yang ada dah Dekat dalam tanah air kita ni akhirnya terpaksa bekerja kat tempat lain. Jadi perhalusilah eh kita harap menteri kesihatan contohnya eh perhalusilah tuntutan-tuntutan doktor-doktor ni. Saya rasa bukan semua tuntutan tu tidak munasabah eh? pertimbangkan dan usahalah ke arah cuba membantu. Kalau tak dapat memenuhi semua, dapat memenuhi sebahagian, dapat memenuhi separuh Setidak-tidaknya eh, Cubalah cari jalan Penyelesaian secara berperingkat Okey ha. Selain okay, ha. daripada pembangkang tu Mantan hmm. Ha. Menteri Kesihatan juga Keluarkan kenyataan Teruskan perjuangan Tuntut hak anda Mantan yang mana ni? Mantan yang cara dia dah keluar Dia pecat kamu Siapa tu? Ha? Saudara so, Cara ni jamal dia Oh Cuba tanya dengan Khairi Jamaluddin. Kenapa ketika dia menjadi Menteri Kesihatan, dia tak selesaikan masalah dia orang ni? Eh? Sekarang ni bila Datuk Sian Ibrahim menjadi Perdana Menteri, dia expect within 4 months grace period, everything will be solved. How, how, how could that be possible? If they have 30, 33 months time, they fail to solve it, dia ingat Dato' Anwar Superman ke? Semua benda boleh settle dalam tempoh empat bulan. Bagilah masa sikit. Okay? Ada lagi? Tak ada? Saya minta sahabat-sahabat, minta tolong share live kita pada malam ni kepada seberapa ramai yang boleh. Siapa yang tak mampu nak share ni, saya minta satu saja. Tolong ambil nombor telefon saya. Nombor telefon saya 013-838... 0137387038. Okay. Okey. 0138837038. 0138837038. Save nombor ni. Dan di mana anda ada grup WhatsApp grup, grup WhatsApp keluarga ke Grup WhatsApp apa ni Jiran tetangga ke Grup WhatsApp bekas-bekas pelajar sekolah ke Grup WhatsApp kampung ke guru akap WhatsApp santai ke guru WhatsApp politik ke masukkan nombor saya ni dalam grup WhatsApp tuan-tuan. Ha, jangan masuk grup WhatsApp 012 saya. Ha, saya orang add saya dalam WhatsApp je saya terus delete. Ha? tolong masuk nombor yang betul 01 38387038. Saya akan hantar berita-berita, maklumat-maklumat isu-isu politik semasa terus ke dalam grup WhatsApp yang tuan-tuan add saya ni. Kan? Eh? Itu saja yang saya nak sampaikan. Tolong tekan button share. Kalau button share pun tuan-tuan tak boleh nak tekan, takut nak tekan, tak berani nak tekan. Ha. Nanti tuan-tuan ikutlah Muhyiddin. Eh? tekan button ni kaji je lah. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.